Jadi saya dah habis main event AI untuk dapatkan candil sama transfer, geng. Alright, settle. Dua game je, geng, saya dah main. Dah main dan settle. Okay, macam mana cara saya untuk dapatkan candil dengan cepat? Okay, sebab event ni 3000 point je. Dia punya challenge. Okay, sampai 3000 point untuk dapatkan candil, kan. So, pergi dekat game plan ni. Okay. Senang-senang cerita lah, kan. Korang pergi kat logo tu. And then, korang auto pick je terus. Auto pick player bonus ni. Pakai yang ni. Okay, auto pick. And then, kami akan buat player bonus korang paling tinggi. Iaitu macam saya dapat 5.6. Okay, semua player ni ada tick. Kalau tak ada tick, player bonus kita akan turun, geng. Contoh, Bape. So, 5.4 nampak tak? Jadi, bila turun tak best lah. Ha, kita punya bonus. Kita tengok bonus, eh. So, bonus saya 1.5. 1,500. Tadi kan 3,000, kan? Jadi, 2 game saja dah settle dapatkan 3,000 point. Dan pastikan match settle lawan AI ni top player ke atas. So, settle dapatkan candil. Apa lagi? Kita akan claim dekat inbox. Okay, ni dia. Let's go. Sama transfer, geng. Akhirnya, Konami dah update Mbappe punya dalam in-game, eh. Kalau official kan dah lama, kan. So, dalam in-game, dia dah update, iaitu Mbappe dah masuk ke Real Madrid, bukan dengan PSG lagi. Dan untuk delete, kan. Delete belum lagi. Itu yang saya perasan lah dekat kontrak biasa. Dan dekat summer transfer ni, saya tengok yang paling sedap lah. Yang first mestilah Mbappe. Okay, yang kedua, Onana ni pun bagi saya mungkin okey juga. Dengan ketinggian dia 192. Lepas tu, dia punya playstyle pula, Anchorman. Okay, saya harap dia punya defense okey, passing dia okey. InsyaAllah, dia ni antara yang top untuk yang akan datang. Dengan dia punya skill, bagi saya okey lah sikit lah. Cuma ada 3 saja untuk defense skill. Iaitu interception, aerial superiority, strike tackle. Dan yang lain, saya tak pasti. Saya pun tak berapa kenal. Dan yang ini pun selalu keluar FIP saya dekat TikTok. Pasal itu ni, player transfer yang terbaru juga. Untuk Bayern. Alright, mantap, mantul. So, let's go. Target saya mestilah Mbappe, kan. Yang kedua, Onana. Kita akan cubalah. Okay, untuk pin. Jadi, sebelum tu, geng. Yang mana baru masuk, jangan lupa untuk like and share. Mana belum follow, kasi follow. Mana belum subscribe YT, jangan lupa untuk subscribe YT. Alright, geng, let's go. Kita akan spin. Dekat sini. Harap yang manis-manis terus. First spin. La Liga, iaitu di mana adanya Mbappe. Come on. La Liga, please, baju putih. Nope. Spinzola ni. Ya, oh. Pada kita. Eh, ada player 4 star juga ke ni? Dalam ni, saya tak ingat. Tak tahu. Ya, tak apa. Free speed dia bagi Spinzola, guys. Fullback finisher. Kiri kanan dia boleh main. Untuk stat ni tak boleh tengok, kan? Sebab, oi. Dia punya skill ada 3 je. Teruk sangat ni, mak. 3 je, geng. Kita buat trick lah, geng. Let's go lah. Trick apa kita pakai ni? Dekat Mbappe lah, saya rasa. Jersey berapa, eh, geng? Mbappe nya? Saya lupa lah. Tak tahu. Mbappe nombor 9. Nombor 9. Okay, let's go. 9 kali dekat Mbappe lah, geng. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Let's go. Harap yang manis-manis. La Liga, baju putih, terus dapatnya Mbappe. Jersey nombor 9. Macam bukan putih tu. Onana, mantap. Target yang pertama, nice. Sudah dapat, iaitu Onana. Mantap. Onana. 192, geng, tinggi dia. Umur 22, kaki kanan, geng. Anchorman, itu yang best lah. Saya harap dia okey lah. Dia tak berat sangat lah. Sebab dia tinggi, kan. So, bila player tinggi ni, dia agak berat sebenarnya. Tapi harap dia tak berat lah, geng. Dan dia punya skill pun bagi saya okey. Ada one touch pass. Ada juga skill defense sikit, iaitu interception, aerial superiority dan juga strike tackle. So, nice lah. Dia tekan kat Onana pula lah kot, saya rasa. 9 kali pula, geng. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. Let's go.
Okay, epic geng. Ini kalau ada Chai ni, Elia atau bumbung ni ada, confirm Mbappe ni. Orang relax eh, baju putih. Full screw, full screw ni orang kata tadi padu geng, serius. So full screw. Tinggi 189. Ya saya jadi main hitting okey kot. Target man okey. Dia punya hitting ada 83 dan speed. Nah, speed tak boleh buat apa geng. Jumping 76. So dia ada hitting, ada speedity kena ada. Okey, speedity ada. So okey kot insyaAllah. Cancel 3 kali, cancel 3 kali ya. Let's go lah. 1 2 ni last coin kan rasanya. Harapnya tu lah dapat Mbappe. Onana dah dapat ada geng. Kemon baju putih. Bukan. Woi Mehdi ni pun orang kata padu juga geng. Betul lah tu. Betul. Orang kata Mehdi ni top dekat FIFA geng dululah. Sekarang saya tak pastilah. Tinggi 187, umur 31, kaki kanan, deep lying forward play style. Okay, stat dekat sini, speed dia 66. Terima kasih subscribe Bang Rahmat Hidayat dan juga yang lain-lain. Terima kasih banyak. Bang Joy, terima kasih untuk gamenya. Semoga murah rezeki. Akrobatik finishing ada. Baik hitting, one touch pass ada. First time shot pun ada. Okay, nice. Jadi, target masih belum dapat iaitu Mbappe, geng. Takkanlah last coin dia nak bagi kan? Let's go, Mbappe. Dua kali Mbappe geng. Cancel. Dua kali juga. Satu, dua. Ah, dua, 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 dua geng. Come on. La Liga baju putih. Real Madrid. Iaitu Mbappe. Bapak dia. Tinggi. Oh, tinggi juga. 188, Matt. Centerback. Oh, centerback pun boleh main. Patutlah tinggi. Tinggi kan. Okay. Defensive fullback. Set defense. Starting kuning kat sini. Speed dia alah 69 ni. Alamak. Skill defense ada satu saja, iaitu interception. Macam agak busuk sikit lah eh. Oh, trick lah geng eh. Let's go lah. Come on lah, baju putih je duk. Come on, baju putih La Liga. Dah baju putih, budak pula England pula. Pula ex Arsenal, itulah tu budak Arsenal ni tiba-tiba datang kat saya pula kan. Tinggi 182, umur 23, creative playmaker playstyle. Ya, oh ada dua petat, baik. So control ada juga, baik juga ni. First time shot, one touch pass. Aloho, tak dia. Geng kumpau, geng kumpau. Yang tinggal 4 orang, geng. Tak dapat-dapat lagi. Kita teruskan, no trick lah, geng. Game on lah, jangan bagi last duk. Please lah, Konami, please. Ah, macam gitu. Ah, dah baju putih, bukan La Liga. Eh, La Liga lah, EPL. EPL, Itali. Box to box. Tinggal dua je geng eh. Ni betul, betul lah, betul, betul. Walaupun memang akan dapat, tapi dalam je geng. Dalam. Dapat jackpot ni. Ya yeah, geng, betul. Confirm dapat lepas ni, confirm. Kau ketiak dulu geng. Batut lah busuk mat. Busuk ketiak lah. Okay geng, ni kali ni saya rasa kena buat trick geng. Okay. Eh takpe. Tiga kali dekat Mbappe. Let's go. InsyaAllah kita akan dapat geng. First speed. Harapnya dapat ni. Let's go. Tapi tak ada leading eh. Lampu putih je dalam stadium. Okay ada laser kat situ.
baju warna putih La Liga. Nombor 9, okey Mbappe. Ah, dapat juga first spin geng, dapat Mbappe, mantap-mantap. Memang terbaik geng, serius. Oh, dapat GG, man, GG kan. Dah cakap betul bang. Kasih geng yang bagi trik, yang bagi sokongan tu eh. Alhamdulillah dapat juga akhirnya Mbappe. Oh, mantap geng, serius, mantap gila-gila geng.